hari ini, marilah kita mengetahui gereja apakah jenis yang kita hadiri sekarang dan juga memahami bagaimana gereja ini ditubuhkan menurut testimoni Alkitab dan ramalan-ramalan para nabi. Apabila kita menginjil, tanpa mengetahui siapakah diri kita, Injil tidak akan tersebar cepat, tetapi menjadi perlahan dan kurang dalam kekuatan. Kita perlu tahu betapa menakjubkannya gereja yang kita hadiri sekarang ini melalui Alkitab dan testimoni para nabi. Kita juga perlu memahami bahawa kebenaran yang Tuhan berikan ini adalah benar-benar diperlukan di seluruh dunia dan alam semesta, serta bahawa kebenaran yang menuntun kita ke syurga keluar dari Sion. Meyakini ini, kita harus menginjil di Samaria dan ke penghujung bumi. Ada banyak gereja di dunia. Antaranya, kita mesti mencari gereja yang ditubuhkan oleh Tuhan. Kebenaran yang keluar dari sana akan diberitakan ke seluruh dunia. Inilah ramalan para nabi dan Alkitab, serta kehendak Tuhan. Hari ini, marilah pelajari tentang hal ini melalui Alkitab. Hari ini, saya akan berkongsi firman Tuhan yang bertajuk Gereja yang ditubuhkan oleh Tunas Daud dan Kebenaran Perjanjian Baru. Ada banyak gereja di dunia, betul? Ada sangat banyak gereja dan ramai orang mengaku mempercayai Tuhan. Kalau begitu, bagaimanakah dunia ini kelihatan di mata Tuhan? Alkitab membuktikan bahawa di mata Tuhan, dunia ini ialah dunia huru-hara, di mana penuh kegelapan, tanpa kebenaran dan cahaya. Para nabi menggambarkan zaman kita ini sebagai hari-hari yang berawan dan kelam. Tuhan yang mengetahui dari mulanya hal yang kemudian meramalkan bahawa pada akhir zaman Roh Kudus ini orang akan mencari kebenaran tetapi tidak dapat mencarinya. Marilah melihat buku Amos bab 8 ayat 11. Sesungguhnya waktu akan datang, demikianlah firman Tuhan. Siapakah yang berkata-kata di sini? Tuhan, aku akan mengirimkan kelaparan ke negeri ini, bukan kelaparan akan makanan dan bukan kehausan akan air, melainkan kelaparan jenis apa, melainkan kelaparan akan mendengarkan firman Tuhan. Apabila Tuhan yang mengetahui dari mulanya hal yang kemudian melihat akhir zaman, Dia melihat bahawa seluruh dunia kekurangan makanan dan air. Semua orang berada dalam kelaparan rohani. Tertulis, bukan kelaparan akan makanan dan bukan kehausan akan air, melainkan akan mendengarkan firman Tuhan. Seluruh dunia berada dalam keadaan kelaparan. Kalian semua, dapatkah mana-mana organisma hidup tanpa air? Tiada makhluk dapat hidup dalam situasi ini. Bukan kelaparan akan makanan dan bukan kehausan akan air. Ya, bukan kelaparan akan makanan atau air fizikal, tetapi kelaparan rohani akan mendengarkan firman Tuhan. Kerana ini, semua manusia di dunia ditakdirkan mati secara rohani. Marilah melihat ayat 12. Mereka akan menggembara dari laut ke laut dan menjelajah dari utara ke timur untuk mencari firman Tuhan. Orang akan pergi ke sana sini, gereja ini dan gereja itu, mazhab ini dan mazhab itu, untuk mencari firman Tuhan, tetapi apakah yang akan berlaku kepada mereka, tetapi tidak mendapatnya? Sekarang seluruh dunia berada dalam kelaparan rohani, mencari firman Tuhan. Memandangkan seluruh dunia berada dalam kelaparan rohani, Tuhan memberitahu kita melalui Nabi Amos bahwa perkampungan global akan diselubungi kelaparan, akan mendengarkan firman Tuhan. Pernahkah Anda mencari kebenaran? Kebanyakan daripada Anda mungkin pernah mengalami ini. Saya pergi ke banyak gereja, tetapi saya berasa haus, kosong secara rohani, dan tidak berasa seperti saya benar-benar menyembah Tuhan. Atas banyak sebab, orang meninggalkan gereja. Ini adalah salah satu sebab agama Kristen semakin merosot. Apabila Tuhan melihat bumi, orang berada dalam status ramalan ini. Sebab itulah Dia menunjukkan hal ini kepada Nabi Amos, betul? Jadi apakah yang akan Dia lakukan? Tuhan sendiri telah datang ke bumi untuk mengajarkan firman Dia. Kalau begitu, apakah yang harus kita lakukan? Kita harus bertemu dengan Dia. Alkitab berkata, pada akhir zaman, Dia akan mengajar kita tentang jalan-jalannya. Apabila Dia melihat ke bumi, tiada kebenaran, dan tiada orang yang mematuhi apa yang Dia ajarkan. Daripada firman Tuhan, ajaran-ajaran Baal dan peraturan manusia menutupi seluruh dunia. Sebab itulah Tuhan telah datang ke bumi dalam badan manusia buat kali kedua untuk menganugerahkan keselamatan. Betul? Seperti yang tertulis, Dia akan mengajar kita tentang jalan-jalannya. Tuhan sendiri akan datang ke bumi di mana tiada kebenaran ini. Jika Tuhan datang, bukankah kita harus mengenali Dia? Ramai nabi palsu dan Kristus palsu akan muncul dan menjerit, "Saya ialah Dia, saya ialah Dia." Adakah orang ini ialah Kristus atau orang itu? Janganlah berlari ke sana-sini. Tetapi kita harus mencari Kristus, yaitu Mesias yang akan datang, melalui ramalan-ramalan Alkitab. Menurut ramalan buku Amos 8, apa yang kita perlukan dengan segera adalah firman Tuhan. Bukan kelaparan akan makanan dan bukan kehausan akan air, melainkan kelaparan akan mendengarkan firman Tuhan akan menutupi seluruh bumi. Pada hari itu, ramai orang akan mengembara dari laut ini ke laut itu, mencari firman Tuhan. Kalian semua, bayangkanlah itu. Apabila Anda melihat dari sudut pandangan rohani, orang amat berusaha untuk pergi ke syurga dan mencari jalan itu. Namun, hanya sedikit orang sahaja akan menjumpai jalannya. Bukankah tertulis di dalam Alkitab, hanya sedikit orang akan menjumpai jalannya? Tertulis di dalam buku Mika bab 4, bahwa Tuhan akan datang pada akhir zaman dan mengajar umatnya jalan untuk hidup, dan mereka akan mematuhinya. Betul? Melainkan Tuhan datang ke bumi, kita tidak akan berpeluang mendengar firman Tuhan. Syukurnya, Tuhan telah memberikan kita begitu banyak peluang. Melalui hari Sabat ini, kita harus mempunyai keyakinan dan kebanggaan dalam hakikat bahwa kita berada di gereja benar. Betul? Diramalkan di sini bahwa ramai orang akan menggembara dari laut ini ke laut itu, dari utara ke timur, untuk mencari jalannya. Tetapi mereka tidak dapat mencarinya. Mereka cuba mendengar firman Tuhan, tetapi mereka tidak dapat. Kalian semua, apabila Anda memeriksa situasi ini, adakah mereka kelihatan menyedihkan atau baik-baik sahaja? Mereka berusaha. Walaupun mereka berusaha, mereka tidak akan mendapat apa-apa pun. Namun, Kita memilikinya. Kita telah mendapatnya. Kita harus menyadari kegembiraan memiliki firman Tuhan. Betul? Kegembiraan memiliki firman Tuhan adalah besar. Tetapi kita juga harus pelajari kegembiraan berkongsi apa yang kita miliki. Oleh itu, apakah yang Bapa dan Ibu minta kita lakukan? Mereka berkata, jangan tamak, tetapi berkongsi apa yang kamu miliki dengan orang lain. Sebab itulah kita menginjil tentang Bapa dan Ibu serta perjanjian baru. Betul? Marilah melihat lebih banyak ayat di dalam Alkitab yang membuktikan bahwa ramai manusia di dunia ini tidak dapat mendengar firman Tuhan, tetapi dia membenarkan kita melihat dan mendengarnya. Buku Wahyu bab 5 ayat 1. Maka aku melihat di tangan kanan dia yang duduk di atas takhta itu sebuah gulungan kitab yang ditulisi sebelah dalam dan sebelah luarnya dan dimeterai dengan 7 meterai. Dan aku melihat seorang malaikat yang gagah yang berseru dengan suara nyaring. Katanya, siapakah yang layak membuka gulungan kitab itu dan membuka meterai-meterainya? Siapakah yang dapat membuka firman Tuhan yang telah dimeteraikan? Ramai orang mencari firman Tuhan, mengembara dari laut ini ke laut itu. Namun, Alkitab berkata bahwa, memandangkan firman telah dimeteraikan, tiada orang dapat mengajarkan ajaran-ajaran Tuhan secara betul. Jadi Rasul Yohanes menangis kerana hal ini. Marilah menyambung dengan ayat 4. Maka menangislah aku dengan amat sedihnya, karena tidak ada seorang pun yang dianggap layak untuk membuka gulungan kitab itu ataupun melihat sebelah dalamnya. Lalu berkatalah seorang dari tua-tua itu kepadaku, jangan engkau menangis. Sesungguhnya, singa dari suku Yehuda, yaitu tunas Daud, telah menang, sehingga ia dapat membuka gulungan kitab itu dan membuka 7 meterainya. Tuhan yang mengetahui dari mulanya hal yang kemudian memberitahu kita kehendaknya. Sama ada melalui nabi-nabi atau dia sendiri. Apabila Anda membaca ayat ini, hanya siapakah yang dapat membuka ajaran Tuhan yang telah dimeteraikan? Dia ialah singa dari suku Yehuda, yaitu tunas Daud. Adakah terdapat sesiapa di syurga, di bumi atau di bawah bumi, dapat membuka meterai firman Tuhan? Tertulis, tidak ada seorang pun. Sebab itulah Rasul Yohanes menangis. Rasul Yohanes berfikir, semua manusia akan dihapuskan. Apakah harus aku lakukan? Dan mula menangis. Pada masa itu, malaikat berkata kepada dia, jangan menangis. Sesungguhnya, singa dari suku Yehuda, yaitu tunas Daud, telah menang, sehingga dia dapat membuka gulungan kitab itu dan membuka 7 meterainya. Kalau begitu, bukankah kita harus bertemu dengan singa dari suku Yehuda, yaitu tunas Daud? Kita mesti tahu siapakah tunas Daud, dan diajar oleh dia. Walaupun Anda mempunyai banyak pengetahuan tentang Alkitab, ia tidak bermakna Anda dapat membentuk ajaran Alkitab sesuka hati Anda, berfikir, Alkitab harus begini atau begitu. Kita menyampaikan kebenaran sekarang. Kalau begitu, ajaran itu harus datang daripada siapa? Ia harus datang daripada tunas Daud, yaitu Tuhan. Kita harus menjadi orang yang dapat menyampaikan ajaran itu. Sesetengah orang membaca Alkitab dan melakukan kesalahan dengan cuba mentafsirkan Alkitab menurut cara mereka sendiri. Berfikir, mungkin saya boleh mentafsirkan ayat ini seperti ini dan menyampaikannya kepada orang lain. Sudah pasti, ini adalah salah. Hanya perkara yang kita pelajari daripada tunas Daud adalah jalan untuk hidup, jalan keselamatan, dan jalan pengampunan dosa. Kita harus menginjil, mengajarkan, dan merenunginya. Memandangkan orang tidak tahu bahwa hanya tunas Daud yang dapat menyampaikan firman Tuhan, mereka berfikir tidak menjadi masalah untuk pergi ke gereja yang dihadiri ramai orang. Janganlah kita berfikir seperti itu. Kita mesti mencari tunas Daud terlebih dahulu. Betul? Marilah pelajari ramalan-ramalan mengenai Daud. Buku Hosea bab 3 ayat 4. Sebab lama orang Israel akan diam dengan tidak ada raja, tiada pemimpin, tiada korban, tiada tugu berhala, dan tiada efod dan terafim. Sesudah itu orang Israel akan berbalik dan akan mencari Tuhan mereka, dan siapa juga, dan Daud, raja mereka. Mereka akan datang dengan gemetar kepada Tuhan dan kepada kebaikannya pada hari-hari yang terakhir. Bilakah ini akan berlaku? Pada hari-hari yang terakhir. Dikatakan bahwa kita harus mencari Daud pada hari-hari yang terakhir. Mengapakah kita harus mencari Daud pada akhir zaman? Tuhan memberitahu mengapakah kita mesti mencari Daud di dalam buku Wahyu bab 5, bukan? Ini kerana tidak ada seorang pun di syurga atau di bumi atau di bawah bumi dapat mengajarkan firman Tuhan. Apakah yang orang lakukan dari laut ke laut? Mereka menggembara, mencari firman Tuhan. Namun, tidak ada orang yang mendapatnya. Sebab itulah Tuhan datang ke bumi sekali lagi. Alkitab berkata bahawa pada akhir zaman, manusia akan mencari Daud serta takut dan hormat kepada dia, agar mereka akan datang ke rahmat-Nya. Juga tertulis, tidak ada seorang pun di syurga atau di bumi, atau di bawah bumi, dapat membuka gulungan kitab itu atau dapat melihat sebelah dalamnya. Hanya Daud dapat membuka gulungan kitab itu. Tanpa ajaran daripada Daud, dapatkah orang menerima air kehidupan, yaitu firman Tuhan? Sudah tentu tidak. Kita ditakdirkan mati kerana kelaparan dan kehausan rohani. Namun, Tuhan memberitahu kita jalan untuk hidup melalui ramalan Alkitab. Jadi kita telah menjadi anak-anak syurga yang takut dan hormat kepada Daud dan datang ke rahmat Tuhan. Kalau begitu, siapakah tunas Daud? Marilah mencari jawapannya melalui testimoni Alkitab dan para nabi. Marilah pergi ke buku Wahyu, bab 22. Buku Wahyu, bab 22, ayat 16. Aku, Yesus, telah mengutus malaikatku untuk memberi kesaksian tentang semuanya ini kepadamu bagi jemaat-jemaat. Aku adalah tunas, yaitu keturunan siapa? Keturunan Daud. Jawabannya dijumpai. Maksudnya hanya Yesus Kristus yang dapat menyatakan firman kebenaran yang telah tersembunyi. Sesetengah berkata, pastor ini menyampaikan khutbah yang sangat baik. Kita tidak memerlukan pastor tertentu untuk keselamatan. Kita tidak dapat menerima keselamatan melalui pastor tertentu. Keselamatan diberikan kepada kita hanya melalui tunas Daud. Jadi kita mesti mencari gereja yang ditubuhkan oleh tunas Daud. Jika Anda mahu pergi ke gereja, Anda mesti pergi ke gereja itu. Kita tidak perlu berfikir, gereja manakah yang terbesar di dunia? Gereja manakah yang paling terkenal di dunia? Gereja manakah yang dihadiri ramai orang terkenal? Tetapi kita perlu berfikir, gereja manakah yang ditubuhkan oleh tunas Daud? Sebab itulah tertulis di dalam buku Wahyu bab 22, Aku Yesus telah mengutus malaikatku untuk memberi kesaksian tentang semuanya ini kepadamu bagi jemaat-jemaat. Apakah kesaksian yang dia berikan? Aku adalah tunas Daud. Yesus Kristus membuktikan bahawa dia ialah tunas Daud. Buku Wahyu ditulis selepas Yesus Kristus naik ke syurga. Apabila Tuhan menunjukkan Wahyu kepada Rasul Yohanes, ia kira-kira 60 hingga 70 tahun selepas Yesus naik ke syurga. Kalau begitu, siapakah yang akan membuka firman Tuhan yang telah dimeteraikan dalam masa yang lama? Adakah Yesus yang datang kali pertama? Ya, selepas Yesus naik ke syurga. Kalau begitu, dia ialah Yesus yang datang kali kedua. Dia akan datang pada akhir zaman sebagai siapa? Dia akan datang sebagai tunas Daud. Jadi kita mesti bertemu dengan dia. Apabila Yesus datang buat kali kedua, dia tidak akan menggunakan nama Yesus, tetapi nama baru. Apabila kita bertemu dengan Yesus yang datang sebagai tunas Daud, kita akan mengetahui bahwa kebenaran kita ialah kebenaran yang orang dahagakan. Sebab itulah kita harus keluar dan berkongsi kebenaran kita dengan orang secepat mungkin. Apabila Anda melihat ramalan, orang yang tidak terkira banyaknya sedang mencari kebenaran ini. Betul, kita harus berkongsi kebenaran dengan mereka dan melayani mereka. Andaikan seseorang berkata, saya adalah tunas Daud, dan yang lain berkata, saya juga adalah tunas Daud, dan seorang lagi berkata, nama saya ialah Daud. Walaupun mereka mengatakan itu, mereka tidak boleh menjadi Daud. Daud akan datang dengan tanda yang Alkitab dan para nabi buktikan. Betul? Marilah ketahui sekali lagi apakah tanda yang tunas Daud bawa apabila dia datang kali kedua. Marilah pergi ke buku Yesaya, bab 55, ayat 1. Ayo, hai semua orang yang haus, marilah dan minumlah air. Di dalam buku Amos bab 8, dikatakan, bukan kelaparan akan makanan dan bukan kehausan akan air. Akan ada kelaparan rohani. Dan di dalam Yesaya bab 55 ayat 1 sini, dikatakan, ayo, hai semua orang yang haus, marilah dan minumlah air. Dan hai orang yang tidak mempunyai uang, marilah, terimalah gandum tanpa uang pembeli, dan makanlah, juga anggur dan susu tanpa bayaran. Mengapakah kamu belanjakan uang untuk sesuatu yang bukan roti, dan upah jerih payahmu untuk sesuatu yang tidak mengenyangkan? Dengarkanlah aku, maka kamu akan memakan yang baik, dan kamu akan menikmati sajian yang paling lezat. Sendengkanlah telingamu, dan datanglah kepadaku. Dengarkanlah, maka kamu akan apa? Akan hidup. Tuhan berkata, apabila kamu datang kepada aku dan dengar, maka kamu akan hidup. Kita harus mendengar suara Tuhan. Kita harus belajar daripada dia. Maka kamu akan hidup. Aku hendak mengikat perjanjian apa? Perjanjian abadi dengan kamu. Perjanjian abadi mempunyai ciri tertentu. Menurut kasih setia yang teguh, yang ku janjikan kepada siapa? Kepada Daud. Ciri Daud adalah perjanjian abadi. Jika ramai orang mendakwa, saya ialah Daud, kita dapat menilai mereka melalui sama ada mereka mempunyai perjanjian abadi atau tidak. Betul? Kita mesti pastikan sama ada seseorang itu adalah Daud yang Alkitab dan para nabi buktikan atau tidak melalui perjanjian abadi. Jika dia tidak memilikinya, dia ialah Daud palsu. Jika seseorang mendakwa bahawa dia ialah inspektor rahsia diraja, tetapi tidak memiliki tanda diraja, adakah dia inspektor benar atau palsu? Dia adalah yang palsu. Sama juga, jika seseorang mendakwa bahawa dia ialah Daud, dia mesti membawa perjanjian abadi yang diberikan oleh Tuhan. Kita tidak perlu mencari bukti lain untuk mencari Daud. Kita hanya perlu memeriksa sama ada dia mempunyai perjanjian abadi atau tidak. Ini adalah ramalan yang sangat penting buat manusia, bukan? Hanya kerana kita pergi ke gereja besar, tidak bermakna kita mempunyai keselamatan. Kita dapat diselamatkan apabila Kristus datang ke bumi. Apabila dia datang, dia akan datang sebagai manusia. Kalau begitu, bagaimanakah kita dapat mengenali dia? Tuhan memberitahu kita bagaimanakah kita dapat mengenali dia melalui buku Yesaya bab 55. Apakah yang diberikan kepada Daud? Perjanjian abadi. Kalau begitu, bukankah kita harus bertemu dengan Daud yang telah datang dengan perjanjian abadi? Kalau begitu, apakah perjanjian abadi? Sesetengah orang berkata, saya tidak pernah mendengar tentang perjanjian abadi. Atau, adakah kita benar-benar perlu tahu apakah perjanjian abadi untuk mencari Daud? Mengenai perjanjian abadi, Tuhan meletakkan pasangan ayat di dalam Alkitab. Kita dapat mencari pasangan ayat di dalam Ibrani bab 13. Kita semua mengetahui ini, betul? Marilah melihat buku Ibrani bab 13 ayat 20. Maka Tuhan damai sejahtera yang oleh darah perjanjian yang kekal telah membawa kembali dari antara orang mati Gembala Agung segala domba, yaitu Yesus Tuhan kita. Tertulis dalam versi lain, maka Tuhan damai sejahtera yang telah membawa kembali dari antara orang mati Gembala Agung segala domba, yaitu Yesus Tuhan kita, dan mengesahkan perjanjian abadi dengan darahnya. Kalau begitu, perjanjian abadi adalah perjanjian apa? Perjanjian abadi ditubuhkan dengan darah. Menurut Alkitab, Tuhan berkata bahawa perjanjian baru ialah perjanjian abadi. Marilah pastikan ini dengan melihat buku Matius, bab 26. Buku Matius, bab 26, ayat 17. Pada hari pertama, dari hari raya roti tidak beragi, datanglah murid-murid Yesus kepadanya dan berkata, "Di mana engkau kehendaki kami mempersiapkan perjamuan Paskah bagimu?" Jawab Yesus, "Pergilah ke kota kepada si Anu, dan katakan kepadanya, pesan guru, waktuku hampir tiba. Di dalam rumah mula, aku mau merayakan Paskah bersama-sama dengan murid-muridku." Apakah hubungan antara Paskah dengan perjanjian abadi? Marilah melihat ayat 26. Dan ketika mereka sedang makan, Yesus mengambil roti, mengucap berkat, memecah-mecahkannya, lalu memberikannya kepada murid-muridnya, dan berkata, "Ambillah, makanlah, inilah tubuhku." Sesudah itu ia mengambil cawan, mengucap syukur lalu memberikannya kepada mereka, dan berkata, "Minumlah kamu semua dari cawan ini, sebab inilah darah siapa? Inilah darahku." Darah apa? Darah perjanjian, yang ditumpahkan bagi banyak orang untuk pengampunan dosa. Dia berkata bahawa ini ialah darah perjanjian. Kita dapat melihat babak Paskah yang sama di dalam buku Lukas bab 22 ayat 7. Maka tibalah hari raya roti tidak beragi, yaitu hari di mana orang harus menyembelih domba Paskah. Lalu Yesus menyuruh Petrus dan Yohanes, katanya, "Pergilah, persiapkanlah perjamuan Paskah bagi kita supaya kita makan." Yesus mahu menyambut Paskah dan mengarahkan murid-muridnya untuk mempersiapkan Paskah. Marilah pergi ke ayat 19. Lalu ia mengambil roti, mengucap syukur, memecah-mecahkannya, dan memberikannya kepada mereka, katanya, "Inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku." Demikian juga dibuatnya dengan cawan yang mengandungi wain Paskah. Sesudah makan, ia berkata, "Cawan ini adalah perjanjian baru oleh darahku yang ditumpahkan bagi kamu." Perjanjian abadi yang diberikan kepada Daud. Ini ialah perjanjian baru yang ditubuhkan dengan darah Yesus Kristus yang disebut di dalam buku Ibrani bab 13. Melainkan tunas Daud datang ke bumi dan membuka jalan, tidak ada seorang pun yang dapat memahami kebenaran atau menjumpai perjanjian baru. Alkitab membuktikan bahawa tiada orang yang dapat melakukannya kecuali tunas Daud. Apabila kita bertemu dengan tunas Daud, dunia yang dipenuhi kegelapan ini akan bertukar menjadi dunia cahaya. Dan pada zaman kelaparan rohani ini, kita akan dapat mencari jalan ke makanan dan air rohani. Apabila Tuhan datang kali kedua dalam nama Daud, kita mesti bertemu dengan Dia. Menurut Alkitab, tandanya ialah perjanjian abadi. Apabila kita merujuk buku Ibrani bab 13, Matius bab 26, dan buku Lukas bab 22, akhirnya, perjanjian abadi ialah perjanjian baru. Sekarang, kita berada dalam kebenaran perjanjian baru. Dan menurut ajaran-ajaran perjanjian baru, kita mempunyai pengharapan syurga. Memandangkan kita berada dalam kebenaran perjanjian baru, kita telah pelajari jalan untuk hidup dan mempunyai pengharapan syurga di mana kita dapat hidup kekal. Betul? Demi hakikat bahawa kita berada dalam kebenaran perjanjian baru, marilah kita memberikan kesyukuran dan kemuliaan kepada Bapa dan Ibu Syurgawi dengan lebih lagi pada hari Sabat ini. Kita mempunyai kebenaran yang sempurna. Marilah kita injilkan kebenaran ini kepada lebih ramai orang. Dari sudut pandangan rohani, manusia di dunia ini tidak mempunyai apa-apa pun, tetapi kita mempunyai semuanya. Kita mempunyai banyak. Janganlah menjadi tamak untuk mempunyai lebih banyak. Tuhan kata, berkongsilah dengan orang di Samaria dan bahkan di penghujung bumi pun. Apabila kita pergi untuk menginjil, kita pergi untuk berkongsi dan melayani orang lain. Apa yang kita miliki adalah sangat menakjubkan, hebat dan kudus. Kita mempunyai kebenaran yang menakjubkan. Marilah kita selalu mempunyai kebanggaan dan keyakinan dalam kebenaran dan menjadi orang yang dapat menginjilkannya di Samaria dan ke penghujung bumi, agar kita dapat membimbing ramai roh ke perdapatan pada tahun ini. Semasa hidup di bumi ini, marilah kita memberikan kesyukuran kepada Bapa dan Ibu kerana memanggil kita ke dalam kebenaran perjanjian baru. Juga, marilah bergembira dalam hakikat bahawa ramai ahli keluarga syurgawi bersama dengan kita. Marilah menginjil setukunnya pada tahun ini sehingga kita menjumpai adik bongsu. Berharap bahawa anda akan menerima banyak rahmat melalui firman ini. Saya tamatkan khutbah. Terima kasih banyak.